Assalamualaikum korang. Ish, ni nak bagi tahu. Tadi kan aku baru je bagi stiker ni. Kas stiker ni dekat budak-budak tinker. Tapi aku suruh dan janji untuk tampal dekat kereta belakang orang. Cermin belakang kereta. Cermin kereta belakang. Mana-mana. So, kalau korang nak stiker ni, kas stiker ni, korang beli lah baju edisi baru kita orang. Dia akan keluar bulan depan insyaAllah. Nampak kan? Kabur kan? Dan lagi satu stiker ni. Beli tau. Terima kasih korang. Assalamualaikum. Tak ada apa-apa? Alia. Kau nak apa? Aku nampak kau tunjuk stiker kau tadi. Mana ada? Kau. Tak ada. Free marketing kan? Tak ada. Pak sini, aku stiker. Tak pagi. Tak pagi.